Assalamualaikum. Kita bersiaran lagi daripada Exit Tune Seri Rampai. Kita tengok kat sini, nampak tu ada orang kat situ. Apa dia buat? Jom, jom kita tengok. Kita tengok. Kita tengok. Deng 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 deng. Tolong. Ha, ni dia. Buat apa dia ni? Turun taki. Turun taki. Diesel. Bocor ke apa? Dia tak bocor. Apa ni, engine tak ada power. So kita nak servis lah dia punya tank ni. Sebab kebiasaan diesel ni kadang-kadang dia punya tank ni kotor. So boleh jadi punca lah engine tak ada power. Sebab kita dah check dia punya fuel filter agak kotor lah. So kita nak check lah salah ni bersih ataupun tidak. Kalau kata kotor, memang kita nak servis lah. Benda ni nak check, tak ada jalan lain dah. Memang nak kena turunkan. Ini lah jalan dia. Kena turunkan tangki. Okey, turunkan tangki. Kita tengok video. Kita sambung buat kerja. Aku tak nak kacau. Aku tak nak kacau. Turun, buat turun, buat turun. Wan. Wan ngaju ke? Dia nak buat turun tangki, kita suruh berhenti tadi. Takut dia mengaju. Okey, dah turun. Tu dia. Ni lekas selamat ni. Jangan buang skru lepas tu duduk bawah. Tumik mana? Tu dia. Ada fuel pump di situ. Ni fuel pump. Dah boleh tarik keluar ni. Kita tengok ni dia fuel pump. Ni minyak full ni tapi kekuatan. Kena guna kekuatan. Minyak penuh. Customer bagi kereta minyak penuh. Bagus customer ni. Okey, dia dah keluarkan. Jom kita pergi tengok dekat. Ni four wheel eh. Hilux. Hilux. Ha, ni dia. Ha, itu kita buat keluar Ranger. Ini kita buat keluar Hilux pula. Ni dia lah tangki dia. Kan. Macam kapal selam. Okey. Nanti kita dah buka, nanti kita akan bagi video. Kita akan tengoklah test. Okey. Terima kasih. Mari kita tengok. Dia buka taki dia dah cuci. Ha. Boleh kata cepat jugaklah. Kita buka dalam tu. Tengok sikit dalam dia. Bersih ni dua kali cuci. Bersih dah ni. Gelak. Ni plastik dah, plastik. Kita buka fuel pump dia tu. Ha, ni fuel pump dia. Okay. Pakai cuci dulu. Bagi kilap ngelik, ngelik. Sinar panas jadi. Ha, tu keluar air. Kita masukkan diesel dengan petrol. Okey. Nanti dah sudah kita sambung pula. Setelah kita dah cuci tangki, dah pasuk tangki, kita masukkan diesel yang baru, bersih. Bersih. Penuh. Sebab tak cukup tu. Oh, balik molek. Okey, si minyak. Si minyak diesel. Kita isi minyak Euro 5 eh. Bapak pula.
hebat zaman muda-muda pikul berah. Kat Sungai Geluk pun juga. Okey, nanti dah siap nanti. Bila dah test, kita tunjuk macam mana punya performance. Alright. Okey. Fun. Dah minyak dah masuk kan? Minyak dah masuk. Minyak dah masuk. Lepas tu dia filter pun dah tukar. Filter pun dah tukar. Start pun dah. Hidup pun dah. Tinggal nak serving injector je lah kan? Tinggal nak serving injector. Okey. So, sebelum kita serving injector, gila pusing surround. Tengok macam mana. Okey. So dah boleh jalan, ada power, tak ada power sikit. Alright. Jangan lupa subscribe, share dan like AZTune TV. Okay, terima kasih support. Bye.